Ya, ada cerita daripada customer kita tu. Dia kata apabila dia pergi injek vaksin Pfizer tu, dia kata ambil sudu makan nasi tu, dia letak di tempat injek tu lekat. Ada. Dia cerita. Dia kata sudah injek vaksin tu, Pfizer tu, ambil sudu makan nasi ni lah. Dia letak di tempat injek tu. Di lengan. Di lengan tu. Isak. Dia kata, isak. Melekak. Lekak, dia kata. Pusing. Dan, pusing. Okey, kawan abang Nick ni sorang, main bola. Kawan dia, dia ni warder, jaga-jaga, okey. Kawan dia ni, cucu Pfizer juga. Dia kata, dia letak sudu memang melekat. Dan dia bagi tahu benih, dia tengok sendiri sudu tu lekat di lengan dia tu. Memang melekat. Lepas tu, dia kata, apabila dia makan alfa lipid ni, gugur, tak lekat dia kata. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Eksperimen. Mina, come on Mina. Baru-baru ya, baru peristiwa barulah. Nakal juga tu rasa tu. Macam-macam ada. Kata nakal tu. Mina, Mina tak boleh nak buat research dah. Kak Badik, Kak Salman kata, dia dah menah tu lah, kata dia dikit manis dia. Kata dia cocok keliling pusat tu lah. Apa dah? Insulin. Haa. Ini lah, dia duduk macam lipid ni ya. Lepas dia duduk bagi, dia kata cocok Pfizer, dia kata lekat, pengepsir rani, dia kata sudul lekat. Atau. Ya Allah. Kata nah. Mu ni pelik-pelik kata bersih. Mu ni pelik sok mu. Ya tu. Pelik kata mu ni. Apa kata. Sungguh nak mah. Ya tu sungguh. Ya tu tak sudu lekat di lengi. Ya tu. Lepas dia pakai alfa lipid. Ya tu. Tak lekat lah nak mah. Ya tu. Allah Akbar. But what's the reason dia orang guna sudu tu? Untuk testing apa tu? Mina apa bening nak tanya soalan. Nakal juga. Nakal tak nakal Cik Gani ambil 20 tahun dah jual bagi ni. Banyak dah kata ambil jual. Ni baru pertama kali dengar game ni. Itu memang melekat. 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 Oh power. Bijak, padat lah jin tanah pun lagi. Bersih berani pun lagi. Jin tanah semua lagi. Kena dengan apa lipik ni. Kau kata Kak Zah. Betul kau Kak Zah. Kak Zah kita tu sampai setengah dah ni. Oh, lucu sungguh. Alhamdulillah. Belik Kak Zah macam-macam. Ni baru berapa bulan. Baru sebulan. Abang Nek, ni betul-betul anjay air lah Abang Nek. Baru dia mau pahit. Abang Nek, kalau mau bersih berani, kalau bersih tanah pun boleh takut. Bersih berani tu kacang je lah alfa lipid. Pelik lah. Wah, tak si Wim letuk kan no bisnes dengan izin Allah. Tak si Wim letuk kan no. Abang Nik hari ni dah buat apa? Hari ni dah buat apa? Laughing terapi dah. Terapi. Kisah benar.